Assalamualaikum <coughs> Salam bahagia <coughs> Saudara dan uh, saudari yang Berima sekalian Sekarang saya berehat Dalam khemah. Jadi ada waktu boleh, boleh saya Ada masa Dan ada waktu boleh saya um, <coughs> Berinteraksi Dengan saudara dan saudari semua <coughs> Dan pada waktu tengah hari ini saya akan membincangkan tentang perangai orang petani perangai anak petani petani bukan petani ya. saya sekarang petani tapi saya cakap sekarang tentang orang petani iaitu ramai orang petani sekarang ini khususnya anak muda tidak mahu bercakap dalam bahasa Melayu. Ini yang menjadi satu masalah besar. Dan saya sendiri walaupun sedar bahawa rata-rata orang Melayu di sini sudah lemah daripada dari segi penguasaan bahasa Melayu, memang teruklah walaupun di sini ada sekolah agama sekolah uh, arab begitu banyak yang menggunakan bahasa pengantar bahasa Melayu tetapi uh, penguasaan anak-anak uh, pada zaman ini penguasaan bahasa Melayu maksud saya memang teruk sekali sudah ada um, Perak Siam bercakap Melayu, Melayu Perak Siam sebut huruf tidak betul dan macam-macam lagi. Ini merupakan satu kelemahan yang amat membimbangkan dan mungkin satu hari nanti orang petani juga akan menjadi seperti dengan orang setol ataupun setun. Di mana dulu majoriti orang Setu 50 tahun, 7, 60 tahun, 70 tahun yang lepas bercakap dalam bahasa Melayu. Tapi sekarang hanya ada di kawasan Sepadan saja, iaitu kira-kira uh, tak berapa belas peratus, 14 peratus begitu saja yang bercakap bahasa Melayu dialek Kedah. Sebab setol dulu adalah berada di dalam kedal. Uh -huh. Ya, yeah. jadi kami di sini masih bagus kalau dibandingkan dengan setol, banding dengan kerabi, berbanding dengan terang, banding dengan tempat lain yang hampir keseluruhan sudah menjadi eh, orang mm, penduduk ataupun penduduk Muslim yang tidak berbahasa, tidak boleh berbahasa Melayu, kami masih hmm. boleh berbahasa Melayu, uh, dialek Patani yang hampir sama dengan dengan Kelantan. <coughs> Jadi masih nasib baik tapi namun begitu uh, kalau lihat di tengah-tengah bandar sekarang ini memang amat uh, merunsingkan, amat membimbangkan dengan uh, munculnya fenomena penduduk uh, di tengah bandar di Jala Patani dan naratiwat di tengah-tengah bandar itu Semuanya mereka bertutur dalam bahasa uh, Siam Tidak bertutur dengan bahasa Melayu Kebanyakannya, uh, Kalau cakap bahasa Melayu pun uh, pelat uh, Kalau bahasa Kalau sebut Assalamualaikum pun tidak jadi Assalamualaikum Jadi Assalamualaikum jadi, Tidak jadi seperti dengan uh, Orang Melayu dulu uh, Memberi salam Kita nampak bahawa mereka sudah jadi Uh, apa, dari segi sebutan itu sudah jadi siam. Uh -huh. Ya ini uh, saya sangka bahawa uh -huh, dengan kebangkitan agama dan kebangkitan Islam ini orang akan kembang, kembali kepada uh, pembelajaran bahasa Melayu uh -huh, sebab mahu memberi perhatian kepada soal agama Islam. Tapi perkara itu sebaliknya sebab sekarang ini di tempat kami pun. Uh -huh, dari segi eh, ceramah, syarahan, uh, orang Patani sendiri, uh, orang Tiga wilayah sendiri, menggunakan bahasa Siam, menggunakan bahasa Thai, uh, tidak menggunakan bahasa Melayu. -Sai. Saya bukan sebenarnya saya bukan anti bahasa Thai, tidak anti bahasa Inggris, tidak anti apa-apa uh, bahasa pun, tapi eh, saya bercakap di sini adalah uh, kita walaupun kita belajar bahasa apa saja, uh, bagi saya lah. Ha, belajar apa saja jangan lupa bahasa ibunda kita, yaitu bahasa Melayu. Macam saya, masalah. Saya fas, bahasa uh, uh, Thai memang saya belajar. Saya sejak dari kecil lagi. Ini merupakan bahasa negara, bahasa komunikasi dalam negara, bahasa politik. Saya kena belajar. Saya juga belajar bahasa Inggeris, belajar bahasa Perancis, belajar bahasa Arab, belajar bahasa Cina. Enam bahasa saya belajar dan anak-anak saya saya juga mendidik mereka supaya bererti ber faham dalam pelbagai bahasa. Jadi saya tidak anti bahasa, tidak anti bangsa lain, tapi saya cakap bahawa kita perlu sebagai saya sebagai orang Melayu, saya berusaha menguasai bahasa Melayu dengan sebaik-baiknya. Itu yang saya lakukan, tapi bahasa Siam juga saya saya bercakap dengan baik, saya menulis, saya boleh menguasai bahasa Siam, bahasa Thai, saya menulis dalam soal kabar pun, dalam bahasa Thai pun saya menulis, dan di kala-kala tertentu saya juga pergi berucap di universiti-universiti di sini, di Bangkok, misalnya dalam bahasa Thai, membuat apa presentation bersama uh, kertas kerja kertas kerja saya juga ditulis dalam bahasa Thai. Jadi saya tidak menentang bahasa Thai. Saya menggalak supaya orang belajar bahasa Thai tapi bahasa Melayu itu wajib. Nah, itu bagi saya. Bahasa Inggeris pun begitu juga saya bahasa Inggeris. saya bentang kertas kerja di mana-mana tempat ada kalanya dalam bahasa Inggeris. Ada kalanya perbincangan forum di mana-mana pun dalam bahasa Inggeris. Jadi, uh, saya tak ingin bahasa dan tidak anti uh, uh, bangsa lain. tetapi uh, mau menyedarkan masyarakat, khusus masyarakat Melayu di uh, Patani, di Selatan Thailand, di tiga wilayah. Bahawa mereka perlu memberi perhatian kepada bahasa sendiri. Perlu pelihara Uh, kalau oh, itu kalau uh, mana tak pandai tak faham bahasa Melayu perlu belajar perlu mengkaji bahasa Melayu kita perlu pemelihara uh, uh, protection ataupun uh, himaya uh, bahasa kita sendiri ini adalah yang saya uh, uh, selalu sebut dan saya tubuh sekolah pada tahun 1972 di uh, Kafardoin yang sekolah dikah Taman uh, didikan kanak-kanak pada tahun 1972 adalah salah satunya uh, Ialah untuk memperkasakan bahasa Melayu bagi anak-anak prasekolah uh, Ya, sekolah saya sekarang sudah 45 tahun Hmm saya uh, masjid mereka memberi bahasa Melayu serta dengan Farduin eh, dalam masyarakat dan kami tubuh pula saya tubuh pula sekolah-sekolah lain di kampung-kampung yang berhampiran dan kemudian sekarang ini sekolah tadika sudah menjadi uh, apa sekolah yang paling ramai eh, ada macam-macam persatuan sekarang ini jadi sekolah inilah yang merupakan, yang merupakan sekolah untuk nak mem, menjaga bahasa Melayu dan memperkasakan bahasa Melayu uh, di kalangan anak-anak uh, kecil uh, supaya mereka jadi uh, bila besar nanti boleh berbicara, boleh bercakap dalam bahasa Melayu dengan betul. Uh, namun begitu kita lihat bahawa sekolah tadika sekarang juga ada kelemahannya sebab guru-guru yang mengajar juga sebenarnya sudah rosak bahasa Melayunya dari segi sebutannya tidak betul, dari segi sebut hurufnya tidak betul sudah jadi pelak siam habis. Dan kita lihat juga sekarang ini ramai budak-budak yang keluar daripada tadika ini lemah bahasa Melayu tidak boleh ini saya tak cakap dari segi tata bahasa apapun jangan cakap dari segi butut sebutan sebutan bahasa itu memang sudah rusak di sekolah tadika sekarang ini ini adalah satu perkara yang saya betul-betul bimbang akan. Uh, menyebabkan bahasa satu hari nanti bahasa Melayu akan jadi seperti bahasa Melayu orang Setol hmm, di mana uh, sudah habis uh, orang yang bercakap Melayu tinggal sedikit saja kemudian orang yang tak yang tak bercakap Melayu asalnya mereka Melayu asalnya mereka Muslim uh, apabila mereka tidak cakap Melayu mereka juga uh, tidak cinta bukan saja tidak cinta tapi juga uh, rasa diskriminasi terhadap bahasa Melayu menentang bahasa Melayu sendiri kerana mereka menganggap mereka orang Thai perlu memperkasakan bahasa Thai sahaja. Ini adalah berlaku di setor sana tapi di sini pun sudah ada macam tu. Macam tu. Di mana kalau kita pergi ke bandar-bandar besar di tengah bandar di Naratiwa di Jala di Petani akan berjumpa dengan kalau kita beri salam kita tanya dalam bahasa Melayu mereka akan menjawab dalam bahasa Siam dan akan bercakap dengan kita dalam bahasa Siam seterusnya. Seterusnya. Dan perbualan harian mereka pun dengan anak-anak mereka pun adalah dalam bahasa Siam atau bahasa Thai. Saya pun terkejut melihat fenomena ini dan rasa heran kenapa boleh berlaku sedemikian. Ya, ya rasa heran juga. Masalahnya, di Petani kawasan Cabang Tiga merupakan kawasan orang Melayu, tapi di sana orang semua rata-rata penduduk di Cabang Tiga di Petani adalah mereka bertutur bahasa Thai tidak nak bercukup bertutur dalam bahasa Melayu. Saya pun sedih. Saya duduk di di Petani lebih kurang hampir uh, setahun lebih karena menjadi pengacara di radio uh, dulu di radio media selatan saya dapat tips saya pergi makan di mana-mana bercakap dengan orang orang lebih mengutamakan bahasa Thai tidak nak bahasa Melayu saya bukan tak boleh bahasa Thai saya boleh bahasa Thai bahasa Cina apa boleh bahasa Arab bahasa Inggeris nak bercakap dengan bahasa apa pun boleh dengan saya tapi waktu bercakap dengan Melayu saya akan menggunakan bahasa Melayu <laughs> kalau dengan orang Thai, okey saya berguna bahasa Thai. Dengan orang Cina pun, walaupun Cina sudah lupa banyaknya, saya pun saya boleh bercakap sikit-sikit bahasa Cina. Perancis saya boleh, boleh bercakap dalam bahasa Perancis dengan orang itu. Saya, saya Bukan jadi kebangkaan bagi saya untuk nak bercakap bahasa orang lain. saya mengutamakan bahasa saya sendiri. Tapi kalau dalam keadaan kita perlu berkomunikasi dengan orang lain, orang yang bercakap bahasa Perancis, saya boleh bercakap bahasa Perancis tidak masalah. Jadi eh, tapi saya tidak menjadi kebanggaan bagi saya macam itu. Tapi orang-orang uh, kita di sini, uh, saya lihat uh, orang Melayu. Uh, begitu jadinya sekarang. Uh, terlalu ego boleh cakap bahasa Thai. Uh, mungkin mereka sangka orang lain tak boleh. Uh, dia tak tahu. Uh, orang lain boleh bukan bahasa Thai, uh, tapi bahasa Inggeris, bahasa Arab dan macam-macam lagi. Ya. Ini jadi masalah dan saya Uh, sedihlah melihat perkara ini uh, terdapat ramai juga golongan intelek di universiti uh, dan dalam forum dalam seminar berbahasa Melayu sendiri, mereka mengutamakan untuk nak bercakap dalam bahasa Melayu, eh, dalam bahasa Thai uh, saya tidak masalah kalaulah -kala forum itu uh, dikendalikan dalam bahasa Thai kita cakap bahasa Thai, tidak masalah tapi kalaulah -kala dalam forum bahasa Melayu kita cakap bahasa Melayu kalau hmm. bahasa Inggeris, cakap bahasa Inggeris nah, Itu lebih bagus Itu adalah uh, uh, Perkara yang terbaik uh, Jadi saya tidak tahu apakah Jalan, ya tidak ada jalan, jalan lain Kecuali melalui pendidikan Ya kami ada sekolah, ada tadika Ada macam-macam kami akan memperkasakan Begitu uh, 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 Dengan lebih baik uh, Seperti dengan cadangan saya Sekarang ini sekolah Fardu'ain saya itu saya angkat tarafkan menjadi bahasa, pengguna bahasa pengantar bahasa Inggeris. Tapi pada masa yang sama, saya juga akan memperkasakan bahasa Melayu. Di samping, bahasa Thai juga akan dimasukkan. Uh, sehingga menyebabkan pelajar-pelajar yang menuntut di sekolah saya, yang akan saya namakan uh, Tunas Damai, Sekolah Tunas Damai, ataupun Peace Buds ini, akan menjadi sekolah yang anak-anak boleh bercutur dalam bahasa Melayu, bahasa Inggeris, dengan fasih tetapi bahasa Melayu akan kekal dalam diri mereka. Di samping bahasa Thai juga mereka akan pandai. Ya. Kerana untuk hidup di sini pasti fasih, pasti faham bahasa Thai dengan baik. Ya, itu buat uh, kerana saya ada waktu sekarang berehat. Saya berbincang tentang bahasa, tentang masalah bahasa di tempat kami. Tempat kami ini, ya, dan kami tidak ada cara lain untuk nak mm -hmm, memperkasakan bahasa uh, dalam media, masalah tak ada cara lain kecuali dengan radio. Dengan itu saya tidak tinggal bercakap dalam radio dan dalam YouTube, dalam Facebook juga. Uh, sebab ada ramai kalangan orang petani sini yang mengikuti uh, perbincangan saya di uh, Facebook, ya, mm -hmm. ya itulah. Uh, secara ringkasnya saya menceritakan tentang uh, kedudukan bahasa Melayu di uh, kalangan penduduk uh, Patani ataupun Wilayah Sepadang Selatan dan saya ingin nyatakan di sini bahawa saya adalah uh, merupakan orang yang berpelbagai bahasa Tidak, walaupun saya menyanjung bahasa Ibunda saya, saya tidak uh, menolak, tidak menafikan bahasa Thai Bahasa Inggeris, Bahasa Arab dan Bahasa Cina. Saya sendiri belajar enam bahasa uh -huh. dan anak-anak saya juga belajar beberapa bahasa dan mereka fasih dengan bahasa-bahasa itu. Jadi eh, penilaian saya uh -huh, mau memperkasakan bahasa Melayu sejak lama ke ini bukan arti saya menafi atau menolak bahasa Thai dan bahasa-bahasa lain. Okay, uh, harap faham dan dapat menangkap mesej yang saya sampaikan di sini. Sekian, wabillahi taufiq wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.